atas selalu. Alami alami, ilahi ilahi ilahi, tibun nabawi, tibun nabawi. Sebuah rasa dari keinsafan dosa, langit pun terbuka, bintang bertaburan, indahnya, indahnya tawakal. Ud'uni astajib lakum. Penawar al-wahidah, halalan tayyiban. Ya Syafi, ya Syafi, ya Syafi, anta Syafi. Ya Syafi, ya Syafi, ya Syafi, anta Syafi. Ya Ilahi, ya Ilahi. Beratalah doa di langit luas, tunggu harapan hati yang ikhlas, disinari cahaya Rabbani, syifa'un linnasi, anta syafi, ya ilahi, anta syafi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bersyukur kepada Allah SWT di petang-petangan begini kita sekali lagi berada bersama dengan Pak Haji. Kita belajar tentang ilmu pengobatan herba yang sudah langka, yang jarang-jarang sekali diperkatakan orang. Semalam kita cakap pasal jin panjang sekali. Hari ini Pak Haji nak cakap pasal carminative, ya, carminative. Apa tu carminative? Iaitu penolak angin. Tolak angin, ya. Orang ada perutnya kembung, kita makan herba itu untuk buang angin tersebut, dipanggil carminative. Herba untuk mengeluarkan angin, ya, hasil daripada pencernaan yang tidak baik biasanya berlaku begitulah. Masya-Allah, ya. Kita tahu bahawa di dalam sistem pencernaan kita ini ada enzim. Itu yang pertama. Yang kedua, kita kena tahu bahawa dalam sistem pencernaan kita ni ada mikroorganisma, ada bakteri, good bacteria. Biasanya good bacteria ini dia mengikut perasaan kita. Kalau kita stres, dia pun stres juga. Bukan hanya takat stres, dia boleh mati. Jadi sebab itu tak heran, ya, kalau orang itu ada, kalau stres sangat jadi tokat lambung, kalau stres sangat jadi ulcer. Kenapa? Kerana lebihan air perut yang keluar terus, asamnya tinggi, yang akhirnya menyebabkan luka kepada perut tersebut. Dan begitu juga apabila kita stres, dia menyebabkan di bahagian perut kita itu yang disebut sebagai good bacteria juga stres dan mengalami kematian, dan akhirnya sedikit bakteria-bakteria yang berfungsi untuk pencernaan. Maka bila kita makan, makanan tak dapat dicerna, maka dia jadi angin, masalah angin. Masya Allah, ya. Jadi oleh sebab itu mikroorganisma ini atau good bacteria inilah yang menggunakan probiotik. Itu namanya probiotik untuk hidupkan bakteria itu kembali. Hari ini kalau kita tanya orang apa dia probiotik yang paling baik sekali, laban. Apa tu laban? Laban ialah air susu asam. Kalau kita pergi ke Mekah, pergi ke negeri Arab, kalau ketika kita demam, diberi makan laban. Sebab apa? Laban ini dia akan menghidupkan, dia media untuk menghidupkan
apa kita panggil sebagai good bacteria ini. Dan dalam laban itu sendiri ada bakteria. Ataupun selalunya kita beli apa, Yakult, kita beli apa, macam-macam produk yang mengandungi bahan-bahan bakteria baik ini yang ada pada hari ini. Jadi kesemuanya ini, maka kita lihat bagaimana pengobatan herba di dalam menghidupkan mikroflora di dalam perut ini. Antaranya yang paling bagus ialah kurma. Kurma itu boleh diambil, sama ada kurma itu dijadikan nabis, yakni kita rendam semalaman, esok minum airnya. Itu paling bagus untuk good bacteria. Atau kurma itu dicampur dengan air susu kambing. Masya Allah, terbaik untuk sakit sendi dan juga untuk mikroflora, mikrobakteria, good bacteria. Jadi boleh juga kurma campur dengan madu. Jadi di sini ada dua media yang kita boleh gunakan, media madu atau media daripada susu. Susu lah yang terbaik untuk menghasilkan good bacteria. Jadi sebab itu kita tengok kadang-kadang orang buat dia punya sabun susu kambing. Kita sapu kat muka, kita basuh muka, muka menjadi glowing. Sebab apa? Sebab ya, muka juga perlukan kepada pembersihan alami. Di mana susu kambing itu yang bersifat alkaline, basa. Dan juga kalau kita minum itu dia akan menghidupkan good bacteria, pencernaan jadi bagus, orang jadi sihat insya-Allah. Baik, jika begitu apa lagi yang kita gunakan untuk sebagai good bacteria ni? Buah-buahan. Buah papaya misalnya, kita ambil jus papaya. Yang kita guna dalam pengobatan apa dah? Mengkudu. Buah mengkudu. Sebab itu buah mengkudu, ketika kita nak gunakan itu, kita gunakan buah yang masak 80%. Jadi bila kita gunakan buah yang masak 80%, dia ada bakteria yang baik. Cuba kita lihat buah mengkudu ketika jatuh, baunya busuk. Kenapa? Ada aktiviti mikroorganismanya, aktiviti bakterianya, bakterinya. Itu adalah di antara. Jadi bakteri yang baik itu masuk ke dalam perut, dia tolong untuk digestion, untuk pencernaan, untuk penyerapan, ya, untuk asimilasi, dan dia juga ada serat untuk pengeluaran, ya. Jadi oleh sebab itu maka paling penting bila kita memperkatakan tentang pengobatan ialah kita memperkatakan tentang kesihatan di pencernaan, di perut. Pencernaan ya bermula daripada mulut sampai ke kerongkongan ini, esophagus ini, sampai kepada kepada dia punya perut, usus kecil, ya, diserap di usus kecil, dibuang melalui usus besar. Itu ada antara. Cuma apa yang saya nak sebutkan di sini bahawa sistem pencernaan yang di perut tadi, kalau kita nak sihat, maka kena sihatkan perut itu supaya dia itu ada kecukupan enzim, yang mana enzim ini untuk pencernaan. Jadi kalaulah ada angin, masa ada di angin di perut ini, maka itu menunjukkan bahawa tubuh badan dia tak sihat. Maaf, Pak Haji nak bagi sikit pandangan ini orang yang kena sakit jantung. Sakit jantung ada satu, sakit jantung tersumbat. Ketersumbatan, arteriosklerosis, itu semua kita dah belajar. Kerana ada plak di dinding arteri yang menyebabkan dinding arteri menjadi keras dan menyebabkan saluran darah itu yang diedarkan daripada jantung keluar itu tak bisa pas, tak lancar. Itu namanya arteriosklerosis. Tetapi ada satu hal lagi, iaitu lemah jantung. Jantung itu menjadi lemah. Sebab apa jantung itu menjadi lemah? Jantung menjadi lemah sebabkan masalah di perut dan juga di usus. Ini yang yang kadang-kadang tidak diterima oleh banyak pihak. Ya, orang yang ada lemah jantung ini, jantungnya elok, dia tidak pasang ring dan dia jantungnya elok, cuma dia lemah dan mengakibatkan dia berjalan, dia tidak boleh jalan jauh dan mengakibat sendi-sendinya menjadi lemah.
mengakibatkan tubuh badannya yang tiba-tiba jadi kurus saja. Dan badannya bengkak dengan air. Selepas dibuangkan air tersebut, badannya akan turun. Yang ini kadang-kadang tidak difahami. Bengkak air itu, kalau kita tengok ya, bengkak di betis, itu kadang-kadang banyak orang kata itu edema biasa. Itu bukan edema biasa, itu adalah masalah di jantung. Bila ada masalah di jantung ini, air tak dapat keluar. Jadi jantung terendam di dalam air. Paru-paru terendam dalam air. Jadi dia pernafasannya itu tersengkal. Ya, dia tak boleh bernafas. Itu dia. Jadi oleh sebab itu, maka perlu menggunakan pengobatan yang bersifat kaminatif. Kaminatif. Apa dia pengobatan kaminatif? Tujuh angin. Terus saja. Tujuh angin. Herba tujuh angin. Mana dia herba tujuh angin? Ni herba tujuh angin. Mana dia? Ni herba tujuh angin. Ini untuk jantung. Tapi bukan arteriosklerosis, tapi untuk lemah jantung. Itu harus boleh membezakan. Biasanya orang lemah jantung ini kakinya bengkak. Bila kita tekan begitu, dia tenggelam. Kemudian dia timbul perlahan-lahan. Itu dia. Jadi selalunya Pak Haji, kalau isu begini, Pak Haji lihat. Kalau orang tu dia kata dia sakit jantung, ataupun dia tak mengatakan dia sakit jantung, tetapi betisnya bengkak. Selalunya Pak Haji akan buat satu kesimpulan awal yang mungkin benar, mungkin tidak. Hipotesis awal, kemungkinan besar pasien ini ada masalah jantung, tapi dia tidak mengetahui. Jadi oleh sebab itu pertanyaan dia suka minum air banyak, tetapi dia jadi penat. Betul atau tidak? Kalau dia kata betul, betul. Itu masalah jantung sudah terendam. Bukankah itu masalah ginjal, bukan masalah jantung? Ya. Jantung dan ginjal ini mempunyai peranan yang penting, yang sama-sama penting dan sama-sama berperanan. Apabila darah itu dipompa keluar, maka dia perlu ditarik semula. Ditarik semula itu persis seperti pam air. Kita nak menarik air di dalam sumur. Apa yang menarikkan pam air itu? Apa dia pam itu? Pam itu ialah jantung. Tetapi filternya itu dekat mana? Dekat ginjal. Jadi jantung ini kerjanya overwork. Sebab air yang dia nak diambil itu tidak mau naik. Harus ditambah lagi kapasiti listriknya. Maka tenaga diberikan lagi. Lama-lama lemah. Akhirnya lemah. Jadi bila dia lemah itu, tubuh badannya itu akan sampai satu tahap makan muntah. Kenapa makan yang muntah? Kenapa makan minum muntah? Sebab apa? Dia sudah jadi racun dalam tubuh badan. Kalau orang itu petandanya kakinya bengkak, minumnya muntah, berikan dia dengan herba kaminatif, tujuh angin. Kaminatif. Sebab itulah dia herba yang sebenarnya untuk sakit jantung ini. Jadi sebab itu orang yang belajar dalam ilmu mendiagnosis tapak tangan, dia tengok ada bercak-bercak putih di atas, ada tompok-tompok putih di atas tapak tangan. Ini masalah angin. Masalah angin itu tepatnya di mana? Masalahnya di mana? Masalahnya di perut. Kesannya di mana? Di jantung dan juga ginjal. Lemahnya di jantung dan juga ginjal. Jadi begitu kita nak tengok bahagian jantung. Lihat dekat sini. Kalau kita tengok di sini, di ruas di jari tengah ini, dia panggil selaput jantung, perikardium. Yang ini meridian ini untuk jantung. Meridian kita yang jari kelingking ini untuk jantung. Ini adalah selaput jantung. Selalunya kita nampak masalah orang itu di sini, bukan di sini. Sini ni dia ada perbengkokan di kiri atau juga sebelah kanan di bahagian atas ni. Menunjukkan apa? Menunjukkan di bahagian atas ini ialah masalah lemah jantung. Ini bukan diberi ubat jantung, bukan diberikan ubat untuk pencahaya darah, tapi diberikan ubat kaminatif. Jadi kita tengok tangan orang macam tu.
Ulang tangan. Kalau di tangan tu dia bengkok bengkok kiri belakang kanan, itu diberikan kaminatif. Jadi yang selalu yang Pak Haji bagi ialah yang pertama bertujuh angin, yang kedua omega 3. Bukankah omega 3 itu untuk pencahaya darah? Omega 3 adalah carrier, sebagai pembawa. Kalau tak ada omega 3, kita bagi minyak zaitun. Kalau tak ada minyak zaitun, kita bagi VCO. Kalau tak ada VCO, bagi habatus soda. Sebab omega 3, minyak zaitun, habatus soda, semua minyak ini menjadi carrier, menjadi kenderaan. Sebab apa? Sebab air kita tak boleh guna banyak. Kalau sudah air boleh guna, insya-Allah cukup. Sebab kalau air kita guna, kita nak suruh orang tu minum 1 hari 2,5 liter tak boleh, dia tak boleh bernafas. Dia hanya boleh mengambil 500 ml. Banyak ni saja 1 hari. Jadi, bagaimana kita nak menyampaikan? Kita tukar kepada bentuk minyak. Jadi, kita suruh dia ambil herba 7 angin plus dengan minyak. Minyak apa? Habatus soda. Kemudian dia minumlah air sedikit. Jadi, pada ketika itu, setiap hari air kencingnya akan bertambah. Ya, air kencing sedikit itu urea. Iaitu dia sedikit. Bila dia jadi sedikit urea, maka kita nak menambahkan kadar pengeluaran air. Tubuh badan kita, kalau kita minum 1 liter, keluarnya 1 liter juga. Sebab itu doktor akan mengukur kadar pengeluaran air kencing seorang pasien tersebut. Kalau minumnya 1 liter, keluarnya setengah liter, jadi dia membengkak. Jadi membengkak itu menyebabkan pernafasannya itu juga akan menjadi masalah. Jadi sebab itu bila kita kata tentang kaminatif, dia sebenarnya bukan untuk tujuan menolak angin keluar, tapi untuk jantung. Untuk jantung. Jadi sinerginya apa? Sinerginya herba 7 angin plus dengan omega 3. Atau paling yang selalunya Pak Haji bagikan, colon cleansing. Set colon cleansing 7 angin, pelawas dan spirina. Sebab tu orang yang ada masalah jantung itu yang Pak Haji bagi. Tetapi banyak orang kata itu bukan set colon cleansing. Betul. Kerana orang yang ada masalah pencernaan ini, dia sembelit. Dia perlu dibantu dengan pelawas. Kalau tidak ada pelawas, dia akan jadi masalah paru-parunya semakin parah. Jantungnya semakin parah. Sebab apa? Dia akan menyebabkan kekeringan ataupun menjadi lembab keterlaluan di dalam tubuh badannya itu. Ya, itu yang Pak Haji nak sebutkan, bahawa yang pertama sekali ialah kita gunakan herba yang bersifat kaminatif, iaitu herba-herba yang mempunyai aromatik, yang mempunyai kesan aromatik. Halia, jahe, aromatik kan? Bawang putih, aromatik. Daun selasih, aromatik. Ya, yang mempunyai ada bau-bau. Bunga cengkeh, aromatik. Kulit kayu manis, aromatik. Hampir rempahan itu. Itu adalah yang paling penting yang Pak Haji nak sebutkan. Baik, Masya Allah. Jadi oleh sebab itu, bila kita sebut saja kaminatif ini, yang Pak Haji nak sampaikan lagi ialah kaminatif ini dia terkait juga dengan tidur. Terkait dengan tidur. Kenapa? Sebab rupanya kalaulah keadaan kita stres, dia mematikan mikroflora di dalam usus, di dalam perut kita, yang menyebabkan pencernaannya tak bagus, dan penambahan stres ini menyebabkan dia tak boleh tidur. Bila dia tak boleh tidur, jantung kita ini akan makin lemah. Jadi sebab itu orang yang ada masalah jantung, biasanya dia susah tidur, sukar tidur, lemah jantung ini. Sebab itu dia jadi kurus. Dan orang yang tak boleh tidur, kesannya ialah dia melemahkan sendi lutut. Orang yang ada masalah jantung, dia lemah sendi lutut.
Apa contoh? Contoh cuba lihat ya. Bagi mereka yang kerja shift malam dah kata. Ketika dia kerja shift malam, dia tak tidur waktu malam tu, dia tidur siang. Apa yang akan berlaku? Dia akan sakit di sendi. Sendi itu tak boleh repair. Sebab sendi perlu tidur. Bila kita tak boleh tidur, sendi tak boleh repair, tak boleh diperbaiki. Macam yang Pak Haji bagi contoh yang paling mudah. Mana ada orang bisa memperbaiki kenderaan yang sedang berjalan? Kenderaan yang sedang berjalan. Bas yang sedang berjalan, ada orang bisa memperbaiki enjinnya. Bisa tak? Tak bisa. Tak boleh. Kena berhenti dulu. Jadi kalau orang tu tak dapat tidur, macam mana nak repair tubuh badan yang mempunyai doktornya sendiri? Bagaimana nak repair sendi lutut tersebut? Dia sakit. Jadi kenapa sakit lutut? Kalau lutut ini yang bergerak banyak, berdiri, duduk, gerak, kan lutut itu juga yang menampung berat badan. Jadi sakitnya itu pada lutut. Jadi banyak orang yang sakit lutut. Terpaksa duduk di atas kerusi. Apakah herba yang cocok untuk mereka? Herba kaminatif. Kaminatif. Kita bukan bersifat symptomatic treatment. Kalau symptomatic treatment, kalau sakit lutut, kita ubat lutut. Lutut itu dibagi injection. Kalau kita pergi dia bagi injection. Maka dia akan sembuh 2-3 bulan. Sakit lagi. Ataupun kerana lendir-lendir di lutut itu sudah kering, maka dia pun masukkan lendir, masukkan gel kat situ. Memang kering juga, sakit. Jadi oleh sebab itu, kenapa soalannya dalam pengobatan kita, kenapa jianya kering? Jadi jianya kering ini kerana permasalahannya di jantung, permasalahannya di paru-paru, permasalahannya tak dapat tidur pada waktu malam. Itu kesan. Maka apabila kita memberikan herba yang boleh tidur pada waktu malam, maka dia akan repair sedikit demi sedikit. Apakah dia herba yang boleh tidur pada waktu malam? Dia adalah good bacteria. Di manakah ada good bacteria ini? Dalam susu kambing, dalam buah kurma. Kalau begitu, bagaimana kita nak menghidupkan itu? Kita kena menghidupkan dengan memberikan herba-herba kaminatif. Herba-herba kaminatif yang merangsangkan pengeluaran enzim yang mengandungi apa yang kita sebut itu minyak asiri, minyak sari, essential oil. Cuba kita tengok ada setengah orang di peringkat awal. Ketika dia kembung di perut ini, angin di perut ini, kemudian tiba-tiba dia naik ke atas sini. Ada cairan yang naik itu. Dia naik ke dekat situ, reflux dia panggil. Bila dia panggil reflux itu, dia naik sampai ke tekak ini sebagainya. Ya, jadi oleh sebab itu, kalau kita ambil herba tujuh angin, dia tak naik. Sebab di atas cairan tersebut, cairan dalam perut tersebut, sudah ada minyak. Minyak apa? Minyak daripada minyak asiri yang ada di dalam herba-herba kita. Apa dia? Herba tujuh angin. Minyak asirinya daripada pokok apa? Pokok teja. Pokok teja tu pokok apa? Sama seperti pokok cengkeh, kulit kayu manis. Sama rempahan seperti itu. Dia mengandungi minyak asiri. Cinnamomum innes nama pohon tersebut. Cinnamomum innes ini dia mengandungi, dia menutup dan dia mengelakkan daripada luka-luka di perut. Kalau luka di perut lagi parah. Jadi ulcer, perih. Jadi banyak orang datang sini, Pak Haji nak cari ubat ulcer. Ubat ulcer apa? Ubat ulcer di dalam perutnya perih sekali. Beri tujuh angin. Kalau perlu beri spirina, tujuh angin spirina. Kalau perlu lagi pelawas. Itu di antaranya. Jadi insya-Allah sembuh sebagainya. Baik. Jadi oleh sebab itu, maka kalau kita belajar ada satu pokok atau pohon yang dikenali sebagai kayu angin. Kayu angin. Kayu angin ini ialah sejenis kita panggil elken. Elken. Ni macam mana nak Pak Haji nak sebut elken ni? Lumut. Dia bukan lumut, dia elken. Kalau kita tengok di Batang Pinang, siapa yang tinggal dekat kampung ni, yang dengar ni, yang sudah ikut kuliah Pak Haji ni, yang tinggal kat kampung Batang Pinang, Batang Kelapa, kita tengok ada macam satu lumut hijau-hijau dekat situ.
Ada yang berwarna putih, terang lah, bukan putih, dia terang macam susu. Kalau susu itu tu selalunya orang akan panggil dia cendawan. Sebenarnya bukan cendawan, itu namanya elken. Elken ini ada yang juga jenis dia tu ada duduk lekat di pokok-pokok. Dekat pokok-pokok tu dia tidak ada daun, dia macam berakar-akar tu. Itu dipanggil kayu angin. Kayu angin ini Masya Allah, dalam pengobatan herba, ketika kita memasakkan ubat periuk, ubat rebusan, harus dimasukkan kayu angin ini ke dalamnya. Kenapa? Supaya air rebusan tersebut tidak rosak, tidak asam, tidak masam. Jadi ketika kita sedang merebus, kita sedang merebus daripada ubat periuk, yang perlu kita ingatkan, ubat periuk itu harus dipanaskan. Dipanaskan, diminum. Dipanaskan dan kita minum. Kalau habis, kita tambah lagi. Tetapi kita tidak simpan dalam kulkas seperti ais ubat periuk tu. Jadi, salah satu bagaimana nak buat supaya ubat periuk tadi tidak rosak, masukkan kayu angin. Kayu angin itu adalah carminatif. Biasanya sesuatu yang ada bersifat carminatif ini ada minyak sarinya. Jadi oleh sebab itu di hutan di Malaysia ni sudah tidak ada kayu angin. Ada, terlalu sedikit. Yang nampak di Kalimantan dan di Sulawesi. Banyak kayu angin. Ya. Yang satu lagi di Yogyakarta. Dekat mana? Dekat itu Jogja itu bukan dalam hutan, tetapi dijual di pasar. Itu kayu angin. Masya Allah. Kayu angin ini ataupun usnia namanya, dia adalah salah satu herba yang bersifat carminatif, sama juga dengan pokok teja tadi. Kalau kita sudah tak ada usnia, kita sudah tak ada kayu ni, maka ambillah tujuh angin, produk yang dah siap. Kalau tak ada tujuh angin, Pak Haji, kami duduk di Indonesia tak ada tujuh angin. Dalam kopi radik itu kan dah ada. Minum saja kopi radik. Jadi sebab itu kopi radik itu menyebabkan orang yang ada gastrik, orang yang ada mah, orang yang ada masalah dalam perutnya sembuh dengan minum kopi radik. Agak sikit again dengan ilmu, kopi jangan minum. Kalau minum kopi asam perut, tapi ini tidak. Itu pun masih dalam tanda kutip. Kerana kalau kita belajar dalam ilmu herba, kopi adalah salah satu daripada herba carminatif. Kopi. Itu cukup menariklah. Boleh tak kita gunakan kopi untuk herba carminatif? Jadi boleh kita gunakan. Macam mana ya? Macam mana? Maka yang pertama sekali kita kena tengok kopi itu, kopi bukan Arabica tetapi Robusta. Itu nanti dulu. Pak Haji tak mau bincang itu lagi. Sebab kopi ini dia ada asamnya juga. Jadi oleh sebab itu maka kopi Robusta itu dicampur dengan herba carminatif yang lain, yang kuat, yang menyebabkan kopi itu boleh diminum oleh orang yang ada mah, untuk hilangkan mah. Orang kata kalau ada mah jangan minum kopi. Ya betul, jangan minum kopi, tapi bukan kopi radik. Kopi radik kalau ada mah, minumlah kopi radik. Orang kata kalau ada migraine, jangan minum kopi, jangan sentuh kopi. Ya betul, tapi bukan kopi radik. Kopi radik harus minum supaya hilangnya. Kan ini berbeza sekali. Kalau kita membaca jangan ambil kopi ketika ada mah, ada gastrik. Kita suruh ambil kopi ketika gastrik. Kan ada dua percanggahan ini. Sebab kopi yang kita nak beri ini bukan sebarangan kopi radik yang sudah ada di dalamnya pokok Cinnamomum innes. Itu jawapannya. Apakah mampu Cinnamomum innes itu mengalahkan asam yang ada kepada kopi? Mampu atau tidak? Kalau tak mampu, pengambilannya tetap akan jadi mah. Jawapannya bahawa
pokok cinnamon inus itu bisa mengalahkan asam kopi jika ianya diambil dengan cara yang betul. Bagaimana cara yang betul itu? Cara yang betul bermula daripada cangkirnya yang betul. Kalau cangkir ni tidak betul, besar. Cangkir halus, cangkir khusus, sedikit saja. Kemudian air yang betul, air yang panas. Kemudian apa? Kemudian kita harus ada putaran. Putarannya itu 61 kali seperti orang yang bertawaf. Ya, dan air jangan diisikan penuh langsung, diisikan separuh saja dahulu. Kita tawaf itu 61 kali. Kemudian tuang lagi airnya sedikit lagi, lalu ditawaf lagi sebanyak 16 kali. Jadi 77 kali. 77 kali itu 77 dibaca 77. 7 lapis langit, 7 lapis bumi, 7 kali tawaf, 7 kali sa'i, 7 kali lontar jamrah, 7 hari, semua 7 yang Allah Ta'ala ciptakan. Sesuai dengan tubuh badan kita, insya-Allah. Sesuai, bila kita ambil itu, maka dikatakan Allah bisa tegal biasa. Bisa nak jadi racun yang nak jadi mah itu dikalahkan kerana kita menggunakan kopi radi ini yang sesuai dengan tubuh badan kita. Jadi itu antara yang paling penting, iaitu kita gunakan usnia. Usnia ni penting. Ya, iaitu kayu angin. Nanti insya-Allah berkesempatan ada Pak Haji tunjukkan dalam TV Pak Haji nanti. Usnia. Ya, masya-Allah. Kemudian kita menggunakan lagi selain daripada itu jintan. Ya, jintan. Jintan yang terbaik sekali kita gunakan apa? Kita gunakan jintan. Ada jintan manis ya. Ada jintan manis, ada jintan kita panggil jintan putih, ada juga. Ya, dia punya begitu. Nanti Pak Haji akan terangkan tentang penggunaan jintan. Insya-Allah sebentar lagi. Silakan. Di tangan saya ini rawan ikan hiu shark cartilage. Untuk pengetahuan anda, ikan hiu mempunyai rangka yang terdiri hanya daripada rawan. Sel Shark Cartilage Plus adalah racikan dan formulasi istimewa Tuan Haji Ismail bin Haji Ahmad, owner dan founder HPA International. Merawat kanser, cepat menyembuhkan luka luar dan dalam, merawat gastrik, merawat semua penyakit kulit, menghilangkan garis penuaan, anti pembukuan di dalam darah, merawat kaki dingin, antibiotik alami, membekalkan oksigen, merawat masalah mental. Alhamdulillah, telah banyak testimoni kesembuhan daripada penggunaan Shark Cartilage HPA biiznillah. Dapatkan Shark Cartilage Plus keluaran HPA International. Alhamdulillah, Pak Haji sambung lagi tentang kaminatif ya, untuk anti kembung. Anti kembung, buat angin di dalam badan. Jadi oleh sebab itu kita tengok selalunya kembung ni ya kita bagi dengan kopi. Jadi ini yang Pak Haji nak tunjukkan. Tengok ni, ini adalah cangkir yang betul. Jadi masukkan dulu kopinya ke dalam ni. Selepas itu kita tuangkan air panas, air betul-betul panas, air yang datang daripada ceret ya, yang kita masak itu. Bukan heater. Heater tu kalau dia panas, lepas tu dia akan terstop, terhenti, dia dah tak panas kuat lagi. Masukkan separuh saja airnya itu. Selepas dimasukkan separuh itu yang Pak Haji kata kita ambil itu seperti bertawaf sebanyak 61 kali. Kemudian baru dituangnya air lagi, separuh lagi.
untuk hampir penuh banyak, lalu sebanyak 16 kali lagi. Jadi alhamdulillah 77. Jadi kemudian selepas itu diletak begitu, dibalikkan begitu. Dibalikkan begitu, tunggu sampai dia agak sikit hangat kuku, kita sudah boleh minum. Baik. Istimewa dia ini, cuba kita lihat. Yang pertamanya, kita perlu kepada bentuk seramik. Yang kedua, dia mesti ke dalam. Dia mempunyai kedalaman. Dia begitu, dia dalam gitu. Kerana ketika kita aduk begitu, dia akan kena semua kalau di dalam. Tapi kalau cangkir itu bentuk V, dia tak kena. Jadi sebab itu mesti dalam. Dan dia tebal ini menyebabkan dia lambat jadi dingin. Kita tutup pula dia begitu. Baru kita boleh mendapatkan khasiat daripada 7 herba. Salah satunya herba carminative untuk kembung perut, buang angin di dalam tubuh badan kita dan perut kita khususnya. Itu kaedah menyediakan ini. Baik. Pak nak sebutkan bahawa herba 7 angin campur dengan pelawas, campur dengan spirina, dia jadi colon cleansing. Sebenar-benarnya dalam 7 angin itu sudah ada 7 angin carminative, sudah ada pelawas iaitu ambil daripada akar mengkudu yang mengandungi morindin, dan dia ada bahan seperti spirulina. Spirulina itu ialah bahan untuk melengkapi keperluan untuk blood circulation, untuk pelawas, untuk semua nutrisi-nutrisi yang diperlukan. Kalau kita tak mau guna spirulina, boleh tak kita guna herba 7 angin dengan moringa? Boleh. 7 angin dengan kapsul gamat, bisa tak? Bisa. 7 angin ambil bersama dengan minyak zaitun, bisa tak? Bisa. Jadi Pak Haji nak fokuskan 7 angin ini ialah ubat induk. Ubat induk, ubat yang penting di dalam perawatan, khususnya perawatan jantung, untuk blood circulation, untuk peredaran darah yang bagus, untuk digestion, pencernaan yang bagus, untuk untuk colon cleansing, untuk membolehkan dia lawas. Jadi ada pada herba 7 angin ini perlu kepada nutrisi tambahan seperti spirulina, seperti moringa, seperti susu kambing, seperti madu lebah. Jadi oleh sebab itu, maka herba 7 angin ini wajib dalam perawatan. Wajib dalam perawatan kerana penyakit itu bermula di perut. Maka harus diselesaikan di perut. Ketika negara luar datang ke negara kita, orang luar, pedagang luar, mereka membawa tentang teori probiotik. Mereka menjual produk-produk probiotik yang diambil daripada najis manusia. Diambil daripada najis anak-anak kecil. Kerana dalam najis anak-anak kecil itu ada probiotik. Lalu dibiak-biakkan dalam media dan dibuat minuman. Yang diminum oleh sebahagian besar orang probiotik itu asal usulnya daripada najis manusia. Tetapi kita tidak. Kita menggunakan probiotik kita daripada buah-buahan seperti mengkudu atau seperti herba 7 angin yang diambil daripada akar-akar yang mengandungi probiotik, yang bila kita ambil itu pencernaan kita bagus. Dia tak jadi heartburn, dia tak jadi rasa naik ke atas ini, dan dia tak jadi masalah lemah jantung. Kenapa lemah jantung? Kerana tak cukup probiotik. Apakah probiotik yang ada, yang dibuat, yang hari ini ada di pasaran tak boleh untuk merawatnya? Tak bisa. Dia perlu ambil daripada tumbuh-tumbuhan. Probiotik daripada tumbuh-tumbuhan. Di mana nak dapat probiotik itu? 7 angin.
Baik, kalau anak-anak kita yang kurang bakteri baik ni, apa kesannya? Dia tak mau besar. Sebab apa? Makanan tu tak bisa diabsorb, diserap. Anak tu jadi kurus, bukan hanya badan yang kurus saja, fikiran dia juga kurus. Fikiran juga jadi lemah, jadi tak pintar. Jadi maka dicadangkan minumlah dia Yakult. Yakult kan, bukan Yakult, yogurt. Yakult wa marjan itu bukan, itu mutiara di dalam syurga. Yakult wa marjan. Ya, Masya Allah. Ya, jadi apa yang Pak nak sebutkan sini bukan itu, tapi yogurt, vitagen dan sebagainya. Baik, kalau kita tukar vitagen dengan kita ambil herba tujuh angin, yang mana lebih kuat? Herba tujuh angin jauh lebih kuat. Apa buktinya? Mari Pak Haji buktikan. Orang tua-tua, apabila dia tua, tulangnya itu membengkok begitu. Kita panggil apa? Osteoporosis. Tulang dia membongkok, orang tu bongkok sikit. Jadi kalau ketika tulang bongkok ini menandakan bahawa kalsium dalam tubuh badannya itu kurang. Jadi oleh sebab itu dia dicadangkan minum susu. Susu yang untuk bagi jadi kuat tulangnya. Bagi lurus balik itu. Tetapi mampu tak susu itu menghilangkannya? Tak mampu. Orang tua-tua terus begitu juga. Tapi sudah tidak ada apa pilihan lagi. Yang menghilangkan masalah tulang yang paling cepat ialah herba tujuh angin. Plus dengan kapsul radik. Andai kata diperbandingkan, bukan persanding, diperbandingkan. Di antara herba tujuh angin dan kapsul radik, diperbandingkan dengan susu formula untuk orang tua-tua dalam perawatan osteoporosis dan perawatan tulang rapuh, keropos tulang, bongkok dan kekurangan kalsium, nescaya kita akan mendapati bahawa kapsul tujuh angin dan kapsul radik itu lebih baik kesan efektifnya daripada mengambil susu formula bagi orang tua-tua. Betul. Jadi oleh sebab itu, jadi kita kena lihat. Ya, jadi kita kena lihat bahawa pengambilan ini kita kena gantikannya. Itu di antaranya. Bukan seperti mana yang Pak Ji sebut tadi tu tersalah. Ya, iaitu apa dia? Iaitu kita panggil marjan. Marjan. Jadi lu'lu' wa marjan. Ya, di dalam Quran ni ada cerita lu'lu', mutiara, wa marjan. Marjan tu jenis-jenis batu juga. Apa kita panggil coral. Kemudian dia ada yakut. Yakut juga begitu juga dan sebagainya. Apa yang Pak Ji nak sebut ni? Yogurt. Yogurt. Masya-Allah. Lactobacillus. Lactobacillus. Masya-Allah. Jadi ini akan membuatkan suasana orang agak sikit, orang kata agak sikit sensitif. Betul ke Pak Haji keluar begitu? Betul. Ramai orang-orang tua yang bongkok mengambil herba tujuh angin, elok balik. Dulu ada satu orang tua, dia beritahu ketika dia nak menggantung pakaiannya di ampayan itu, dia tak sampai sebab dia bongkok. Tak sampai. Tapi setelah mengambil herba tujuh angin, dia dah boleh. Ada dua, iaitu tulangnya menjadi bagus. Sebagainya. Jadi oleh sebab itu, apa yang Pak Ji nak sebutkan, bahawa kadang-kadang, ni kadang-kadang, bukan jarang-jarang, bukan jarang-jarang, bukan. Ni kadang-kadang susu yang kita ambil itu malabsorption, tak boleh serap. Sebab apa? Banyak sebab yang menyebabkan tak boleh serap susu itu. Antaranya kerana ada masalah dekat cairan bile ataupun cairan yang keluar daripada empedu. Ya, yang tersekat, yang terhambat, menyebabkan susu tadi tak dapat dicernakan. Jadi menyebabkan
dan setengah berlakunya apa dipanggil sebagai batu hempedu. Jadi kesan-kesan ini menyebabkan bahawa sumber kalsium tak dapat diserap di dalam susu. Yang mana lebih mudah penyerapan kalsium daripada susu dengan penyerapan kalsium di dalam tumbuh-tumbuhan. Itu dia. Itu persoalan yang menarik untuk kita bincang. Jawapannya, penyerapan kalsium dalam tumbuh-tumbuhan itu jauh lebih mudah untuk diserap. Baik. Kalau di dalam tumbuh-tumbuhan ini, dia kena memastikan bahawa di situ itu tumbuh-tumbuhan yang pertama sekali ialah dia tak ada dinding selulus, spirulina. Dia tidak ada dinding selulus. Yang kedua, kalau tumbuhan itu ada dinding selulus, tapi dia harus dipanaskan dulu. Bila kita panaskan itu, dia akan pecahkan dinding selulus untuk membolehkan penyerapan. Panas itu kita boleh buat, macam kopi. Boleh kita buat, panas. Tetapi kalau dalam susu, dia perlu kepada laktis. Laktis. Ada setengah di kalangan kita yang tidak ataupun kekurangan enzim laktis. Laktase kalau bahasa Indonesia panggil. Ya, itu adalah antara kesan-kesannya. Laktase ini adalah tubuh badan kita. Jadi oleh sebab itu, maka dengan mekanisme kita menolong memanaskan herba itu, kita boleh ambil sebagainya. Cumanya ada herba yang susah diserap, betul kalsiumnya, yang ada oksalik asid, asam oksalik. Tapi kebanyakan herba tidak mengandungi oksalik asid yang tinggi, kecuali pohon kari pule. Pohon kari yang dibuat kari itu, yang orang Aceh dia buat kari itu, itu pohon itu saja yang susah sekali kalsium ini ambil. Yang lain mudah, yang mudah diambil, yang ada di dalam pokok pasak bumi. Mudah tak? Mudah. Kalsium ini ada di mana? Kalsium ini ada dalam tanah. Jadi oleh sebab itu farmasi kita ada di mana? Farmasi kita ada dalam tanah. Orang tanya kita di mana gedung herba kita? Gedung herba kita dalam bumi. Bukan gedung herba, gedung obat kita ada di dalam bumi. Gedung obat kimia ada di atas bumi. Gedung obat herba ada di dalam bumi. Apa itu gedung obat herba? Dia adalah mineral-mineral yang wujud di dalam bumi, yang menjadi asas penciptaan manusia daripada bumi. Ini tubuh badan kita. Ini daripada mineral-mineral. Mineral makro, mikro, surih, koloidal. Maka mineral-mineral ini wujud. Tetapi orang selalu bercakap tentang kalsium, magnesium, fosforus. Bercakap hanya makro, mikro, boron, copper dan juga sebagainya. Tetapi yang masih halus. Kita selalu sebut, kata ada bakteri. Yang lebih halus daripada bakteri, virus. Yang lebih halus daripada virus itu, ribuan lagi makhluk-makhluk halus yang berfungsi untuk menolong manusia menjadi sihat. Di mana makhluk halus ini tinggal? Mereka tinggal di dalam bumi. Bagaimana cara mereka menolong manusia kalau mereka tinggal dalam bumi? Mereka masuk ke dalam akar-akar tumbuh-tumbuhan, diserap. Begitu. Jadi oleh sebab itu, maka kita kena tahu dalam tubuh badan kita ini tubuh badan kita yang besar. Yang kecil daripada tubuh itu dia panggil organ. Yang kecil daripada organ dia panggil tisu. Yang kecil daripada tisu dia panggil sel. Jadi itu adalah antaranya. Jadi oleh sebab itu, begitulah juga dengan mineral, makro, mikro, trace element, sampai kepada trace element itu dia pecah-pecah. Koloidal. Koloidal tu yang ada nama, yang tak ada nama.
Sama seperti Pak Haji sebut. Hari ni orang boleh tahu tentang vitamin A, B, C, D, E, F. Tak ada lagi. G, tak ada. H, vitamin H, tak ada. Vitamin I, tak ada lagi. Hanya itu terbatas kemampuan fikiran manusia. Di langit tinggi tu ada galaksi. Dikatakan bahawa galaksi ini ada 2 triliun. Satu galaksi itu memiliki 2 hingga 3 juta bintang. Masya Allah. Ya, 2 hingga 3 juta. Jadi artinya, subhanallah, maha suci Allah yang memiliki kekayaan yang besar. Bagaimana triliun galaksi ini, di mana cahaya matahari nak sampai ke tempat kita duduk ni, kita duduk di Bima Sakti, di bawah sistem tata surya. Nak sampai ke pusatnya, kelajuan cahaya mesti 2400 tahun. Baru nak sampai cahaya itu bergerak. Nak cerita tentang besarnya alam semesta ini di langit yang luas. Dalam bumi, Masya Allah. Dalam bumi pun Allah Ta'ala ceritakan berlapis-lapis. 7 lapis bumi. Manusia duduk di lapis yang atas. Lapis bawah, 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 bawah lagi. Kita tak tahu ada makhluk yang hidup. Menandakan Allah buat itu komplit, lengkap. Tidak bersinggungan. Boleh duduk di dalam bersinergi. Dalam satu alam ini. Alam ini pula ada manusia. Ada haiwan. Ada jin. Jin pula lebih ramai daripada manusia. Jadi itu adalah antaranya. Jadi dalam kesemua pada penciptaan yang besar ini, banyak rahsia yang kita tidak tahu. Jadi oleh sebab itu, maka mudah-mudah saja kita ikut panduan Nabi SAW. Kalau Nabi kata sakit itu berasal daripada perut, maka perutlah yang kita rawat. Mudah saja. Sebab tak ada orang yang melebihi daripada Rasulullah. Rasulullah tak pernah mencret, tak pernah diarrhea. Seumur hidupnya sekali pun tak pernah. Sekali pun tak pernah. Masya Allah. Ya, itu yang akan kita perkatakan. Jadi begitu juga kita gunakan, selain daripada itu, boleh juga kita gunakan jintan. Nah, jintan, habatus sauda tu jintan juga. Jintan hitam. Ada jintan tu ada banyak-banyak jenis ya. Jintan itu kalau kita ambil jintan, ada jintan manis, jintan itu sebagainya. Kalau jintan putih dibuat untuk ubat batuk. Itu memang betul. Ya, kemudian begitu juga kalau jintan ini dibuat untuk kembung perut sebab dia ada minyak asiri. Kita beli saja jintan putih. Jintan putih itu seperti apa? Banyak orang kata, Pak Haji, kalau jintan hitam itu jintan habbatus sauda, ada biji-bijinya hitam, maka jintan putih warnanya putih, kecil-kecil. Tak betul. Nampak sangat tidak tahu. Pergi tengok jintan putih itu hitam, bukan putih. Bukanlah hitam macam habatus sauda, bukan. Habatus sauda itu hitam betul-betul, tapi warnanya gelap, warnanya hitam. Jintan pun kita sudah confused dah ni macam mana ya. Jadi jintan ini bukan jintan macam buah habatus sauda, itu bukan. Itu nama kita panggil jintan habatus sauda. Ya, jintan ini, jintan putih ni orang buat ubat batuk. Sangat-sangat terkenal. Kalau pergi ke negeri Arab, ada jintan dicampur dengan madu lebah untuk ubat batuk. Itu kita gunakan. Dia sebenarnya ialah carminatif. Jadi kalau kita pergi ke negeri Arab, dipanggil daun nak-nak. Daun nak-nak itu daun pudina. Daun pudina ini ketika minum teh, daun teh, dia ambil daun pudina itu, daun mint. Daun pudina dimasukkan dia, ditutup lalu diminum. Air daun pudina tadi untuk carminatif. Untuk buang angin kembung perut. Digunakan.
Jadi sebab itu mengelakkan daripada masalah pencernaan, maka digunakan daripada daun nak-nak ini. Masya Allah ya, Masya Allah. Baik, yang seterusnya Pak Haji nak sebutkan juga iaitu dengan gunakan bawang putih. Bawang putih boleh, bawang tunggal boleh kita gunakan, bawang putih, kapsul bawang putih juga boleh kita gunakan. Ya, sebab juga mempunyai minyak asiri, minyak ya daripada minyak alisin atau alisin. Ya, minyak bawang putih itu. Atau orang panggil dia garlic oil. Garlic tu bawang putih lah. Dia mengandungi satu alisin, bahannya itu sebagainya. Jadi ada tak benar orang kata kalau kita makan bawang putih ini, dia menjadikan wajah kita muda? Itu satu kefahaman ya, yang sebut dia begitu. Baik, dalam Islam bawang putih ini bawang ataupun yang mendatangkan bau yang busuk. Jadi Rasulullah tidak suka. Apatah lagi berada dalam solat. Dalam solat Nabi suruh duduk di saf yang paling belakang. Sebab apa? Sebab solat itu ialah tempat kita pengabdian kita, waktu kita pengabdian kita dengan Allah. Disunahkan memakai yang wangi-wangi. Pakai yang wangi-wangi. Jadi sebab itu dia agak kontra. Tetapi bawang putih yang diambil itu yang telah dikeringkan. Kebiasaan orang-orang Arab sana makan bawang itu mereka pakai macam ni. Bawang tu mereka makan macam makan buah apel. Jadi berbau dan juga sebagainya. Itu wallahu alam. Cumanya yang Pak Haji nak sebutkan bahawa kita bawang putih ini yang paling bagus untuk kombinatifnya bukan bawangnya itu. Umbinya itu atau kulitnya itu. Yang tu yang sangat-sangat baik yang Pak Haji sebut. Kalau kita ada kulit bawang putih masuk ke dalam MPH, minyak Pak Haji, masuk dalam minyak bubut, buat sapu, bagus sekali. Dia jadi hangat. Dia menghangatkan. Di manakah letaknya kekuatan bawang putih? Di mana? Pada isinya kah? Pada kulitnya kah? Pada umbinya kah? Jawapannya ialah pada kulitnya atau umbinya. Itu di antaranya. Jadi sebab itu kekuatannya kita ambil dekat situ. Begitu juga dengan cengkeh. Cengkeh juga begitu. Kita boleh gunakan cengkeh. Cengkeh ini dia mempunyai minyak yang tinggi. Minyak cengkeh. Disebutkan minyak cengkeh. Minyak cengkeh ini mudah saja. Ambil dia sesuai dia di dalam madu lebah. Masuk bunga cengkeh di dalam madu lebah. Dia jadi ubat untuk keluarkan angin. Atau dia jadi ubat untuk jantung. Ya, kan sudah kita katakan sesuatu ubat untuk angin di perut, kembung perut, dia baik untuk jantung. Jadi masukkan bunga cengkeh ke dalam madu. Minum, insya-Allah yang lemah jantung itu akan kuat semula dengan izin Allah. Itu madu. Jadi ketika kita belajar tentang 3 pengobatan yang Nabi sebut, al-hijamah, madu dan al-kai, kita faham bahawa madu itu salah satu daripada, bukan hanya kita ambil secara langsung, tapi madu sebagai salah satu daripada apa yang kita nak campurkan. Kalau nak sebagai ubat jantung, masukkan cengkeh ke dalam madu. Misalnya begitu. Kalau untuk ubat kanser, misalnya, masuklah minyak zaitun atau minyak habatus sauda di dalam madu. Jadi itu adalah antaranya. Jadi madu ni, dia jadi media. Media tu apa dia? Untuk percampuran. Jangan guna kimia. Jangan guna bahan preserve. Kalau ubat batuk misalnya, masukkan halia, jahe ke dalam madu. Dia akan jadi bahan preserve dan kita minum madu tersebut. Jadi itu tujuan dia. Jangan lihat madu itu hanya kita langsung minum saja. Jadi oleh sebab itu Pak Haji ada jual satu madu tualang. Yang mana madu tualang ini dia menyerap. Ya, dia telah menyerap daripada bunga-bunga itu dan sebagainya, dan
sangat bagus untuk pencernaan. Madu ni baik untuk pencernaan. Baik, Pak Haji, saya sudah minum madu untuk pencernaan tapi tak sembuh. Kenapa? Soalannya, sudah dicincang tapi tidak putus. Sebab apa? Sebab pisaunya tak tajam. Ketika pisau itu tak tajam, walaupun tangan itu kuat mencincang, tapi tetap dia tidak akan putus. Walaupun herba diberikan itu betul, madu diberikan betul, tetapi yang pertama sekali ialah kerana dia tak yakin dengan pengobatan Nabi SAW ini. Nabi kata gunakan madu, gunakan madu. Dalam hadis itu 3 kali dia datang, ya Rasulullah, makin parah Rasulullah, makin parah ya Rasulullah. Nabi kata, benarlah Allah. Yang berdusta adalah perut saudara kamu, beri dia minum lagi. Beri, sembuh dengan izin Allah. Allah ingin melihat sejauh mana keyakinan kita, sejauh mana kita beriman dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi oleh sebab itu, bila setiap kali kita bertemu dengan orang sakit, yang kita berikan ada 2. Bukannya obat dahulu, obat nombor 3. Yang pertama, berikan keyakinan bahawa setiap penyakit ada obatnya. Yang kedua, berikan keyakinan bahawa Allah turunkan herba-herba ini untuk membantu manusia. Allah bukan turunkan herba ni sia-sia di dalam hutan untuk jadi tempat nyamuk, untuk jadi pacat, untuk jadi tempat ular, untuk berlindungnya harimau sahaja. Tetapi Allah jadikan untuk manusia ini, dalam tumbuh-tumbuhan itu ada obat. Bukan herbalis jadi, bukan doktor jadi, bukan ahli saintis yang jadi. Yang jadikan itu siapa? Allah. Berikan keyakinan itu. Dan sampaikan kepada mereka itu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu orang yang terpintar, pun menggunakan alamiah dan ilahiyah. Siapa kita? Pintar mana kepandaian kita? Kita tidak menafikan ketemadunan di dalam pengobatan, perubahan. Kita tidak menafikan. Kerana semuanya minallah, daripada Allah. Tetapi Rasulullah SAW memilih satu metodologi yang mudah. Yang tidak menyebabkan ketergantungan. Yang tidak menyebabkan kesan samping. Yang tidak mengganggu ruh kita. Kalau manusia hari ini, dia buat supaya nak pergi haji pun kena guna vaksin yang dimasuk, dihidup di dalam darah babi. Nak selamatkan jantung terpaksa guna pencair darah daripada pankreas babi. Nak gunakan kapsul untuk mudah makan, gunakan cangkang kapsul daripada gelatin babi. Nak gunakan daripada sumber-sumber pelembab pada kulit, guna daripada gelatin babi. Sehingga kan sekarang itu untuk operation luka itu digunakan plaster saja, tidak dijahit dah. Plaster dia tekak itu. Apa plaster itu? Gelatin babi. Jadi kalau begitu, di mana nilai perjuangan kita? Perjuangan kita ini ialah untuk kita berpegang dengan apa yang Nabi SAW sebut, halalan tayyibah, halal dan baik ini, supaya kita berjuang. Kita bukan mengatakan ini halal, ini haram, ini halal, ini haram. Bukan. Tetapi berjuang menegakkan yang halal dan berjuang untuk menghindari daripada yang haram. Ini tujuan manusia itu dijadikan. Kalau begitu, kalau semua boleh dilakukan, itu bukan perjuangan. Itu bukanlah salah satu daripada maqasid syariah. Tujuan maqasid syariah ini bukan hanya kita bicara tentang nyawa yang perlu dipertahankan, harta yang perlu ditahankan, zuriat keturunan yang perlu dipertahankan, tetapi mempertahankan syariah itu sendiri. Kita mudah hari ini, kita kata ini darurat. Darurat, boleh makan, boleh ambil sumber-sumber yang haram. Sebab apa? Darurat nak jaga, wajib jaga nyawa. Sampai kapan? Orang guna insulin yang haram sampai mati.
Apakah tidak ada insulin daripada tumbuh-tumbuhan? Apakah soalannya? Allah Ta'ala yang menciptakan penyakit, Allah Ta'ala tak menyiapkan ubat daripada yang halal? Apakah begitu? Apakah Allah Ta'ala hanya menciptakan wa na'udzubillah vaksin daripada sumber-sumber yang dibuat di dalam darah yang kotor, darah nanah, dalam darah anjing, darah babi, dalam darah telur busuk? Apakah Allah ciptakan hanya untuk itu? Melainkan manusia yang mengatur kehidupan dunia ini tidak berpandukan kepada maqasid syariah. Tujuan agama itu suci, bersih, menjunjung dan tunduk kepatuhan kepada Allah Subhanahu wa taala dalam bidang pengobatan pun. Jadi ayo, mari kita sama-sama kita membuat sebuah aliran pemikiran yang menggunakan tentang tib nabawi. Kita rentas permasalahan dan kita buktikan bahawa sebagai contoh hari ini Carminative untuk lemah jantung. Terima kasih semua yang mengikuti. Jumpa lagi pada esok hari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.